اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Jadi orang bising, kita semayang pegang handset. Sampai ke hari ni, puak-puak tak reti ni, dia buat duduk mainkan isu. Saya hari tu, saya buat semayang terawih. Ceritanya 5 tahun lepas. Eh? Hari tu kebetulan kita tak ulang Quran ni. Sebab ada masalah sikit. Nak ulang tu, tak dan nak ulang. Bulan Ramadan, semayang terawih. Saya pun letaklah handset di sini. Tutup line, kita tutup line ni. Kita punya line ni kita tutup lah. Kata-kata orang baca masuk WhatsApp kan, letih juga nak jawab. Nah, terbaca juga, jadi kita tutup line dia ni. Buat flight mode dia panggil. Kita tak sini. Lepas tu, waladhalin amin. Kita pun ambil lah. Tengok Quran dalam ni. Orang kata tu bida'ah tu dia. Bida'ah, tapi tak tengok headset tu. Kalau nak kira gitu, awak semayang atas kapek ni, bida'ah juga ni. Nabi semayang atas pasir. Atas sejadah, tak boleh pakai, tapi bida'ah. Kalau kita nak cakap bodoh lah, tapi kita tak boleh jadi bodoh macam dia. Dan tak boleh ikut kebodohan dia. Dia tak reti guna alat. Alat tu lain, ni kita mengajar. Mengajar agama. Tapi alatnya mikrofon. Zaman Nabi tak ada mikrofon ni. Tapi Nabi duduk di tempat tinggi, sebab tu Nabi buat mimbar. Dalam musim haji, orang ramai mari ke Mekah, Nabi berdiri di atas Jabal Rahmah. Sebab apa Nabi berdiri di situ? Kerana orang ramai, Nabi perlu tempat tinggi baru suara sampai. Itu keperluan pada ketika itu. Dan saya yakin kalau ada orang pandai ke mikrofon hari itu, Nabi pakai mikrofon.